Hulis All Boys dan juga NS Tech berlawanan seterusnya. Hulis ni kan geng Bukit Kepayang. Ya, saya rasa geng Bukit Kepayang yang 9. Jemput-jemput masuk. Jemput-jemput masuk. Hulis All Boys di bawah pengurus pasukan Muhammad Aiman bin Muhammad Suhaimi, dibantu oleh ketua jurulatih Muhammad Firdaus bin Mazlan dan juga Muhammad Syakil bin Aizul Hisham. Manakala untuk NS Tag dengan pengurus pasukan Nasrik Nasir, dibantu oleh Farid Rahman dan juga Sani Kasbullah. Oh, NS Tag ni pun menghimpunkan pemain-pemain. Ada Amirul Ramzan, ada Amin Asrun, ada Ali Imran, ada Syafiq Iqmal, ada Ahmad Aiman Asrul, ada Khairi Razi, ada Azwan Zuhairi. Putih pun ada kat sini. Wow. Mungkin dia datang besok kot. Dia main untuk Malaysia dulu. Try pertama daripada NS Tech. Watak yang begitu kita kenali, Adin Iman Putra. Padu menguruskan pasukan. Nama-nama membesar di dalam pasukan NS Tech. Terus jadikan mereka pencabar utama laga zona ini. Bali kick-off tengah padang. Penuh pasukan-pasukan sebenarnya yang menyertai dengan pemain-pemain sama ada main-main Bunga Raya 7 ataupun bekas main Bunga Raya 7. Pecah-pecah mereka ke berapa-berapa dan di hujung. Larian yang main di sini 23. 23 itu ialah Muhammad Ali Imran bin Suhaimi. Balik ke sebelah kanan. Baik. Daripada bulan tayang. Amin Astron di ujung sana untuk NS Tech membawa mainan kepada 12-0 ketika ini. Main-main Ulis belum pegang bola. Ada senarai main Muhammad Saif Julastri. Begitu juga Fadi dengan Mas Saudin. Ada Amin Syam bin Muhammad Suhaimi. Juga ada Muhammad Hazim bin Roslihan. Yang jersey nombor 8 itu ialah... Oh, tak ada pula nama dalam senarai. Dia ni pakai jersey lain ke apa? Ataupun suka-suka daftar. Ke sebelah kanan. Lepas di bahagian tengah. Lebarkan kepada Ali Imran. Joget-joget Ali Imran. Masuk kembali ke dalam kepada Amin Astron. Dia orang ni bukan pernah main sekali pun Amin Astron dengan Ali Imran ni. Tapi dia punya chemistry tu. Bahasa rugby dia tu sudah difahami. Amin Asrun ke sebelah kiri. Kembali kepada Ali Imran. Miss pass terus ke hujung. Baik. Pick up baik di sebelah kanan. Daripada Amirul Ramzan bin Amir. Untuk melebarkan kepada Muhammad Amirul Husni bin Muhammad. Masuk kembali ke dalam Amirul Ramzan. Dan the very last pass mudah untuk Amirul Husni bin Muhammad. Try ketiga untuk NS Tech. Kosong. Sama-sama Encik Sansudin Saleh di tengah palang.
Kembali sepak mula daripada Amirul Ramzan Minami. Supaya ditangkap, cuba ditangkap oleh Muhammad Amir Hisham, tidak berjaya. Kembali tapping ke belakang untuk NS Tech. Hujung kepada Ali Imran. Lepas di tackle yang pertama, Ali Imran cari support. Masih lagi megang bola. Pusing beliau. Dia orang ni kalau badan dah season, jatuh macam tu pun dia relax. Looping kembali di hujung. Offload. Oh, dia lepas looping, dia boleh offload tu. Tak tahan. Best betul tengok NS Tech ni main. Adin ke bahagian tengah. Kembali kepada Adin. Amin Nasrun terus melebarkan. Pendek saja. Terlepas bola, play on kata Mengadil. Tak lepas lagi pada Amin Nasrun. Dicuri pula. Play on kata Mengadil. Penalti. Terus kepada De Hulis. Barulah Hulis dapat megang bola. Selepas 6 minit penguasaan NS Tech. Okey, kita sebut nama Hulis pula kan. Terlepas tackle di hujung sebelah kanan. Bali line out untuk Hulis. Baik, Lanao. Masih lagi menggawang bola. Dilebarkan. Kali ini daripada Muhammad Amir Hisham. Tackle padu. Ke atas Muhammad Iqbal bin Abdul Rashid. Naik ke atas main-main Hulis. Penalti kembali kepada Hulis. Reverse penalti sebenarnya kepada NS Tech. Bali menang bola. Sedikit saja penguasaan. Ditegur oleh main nombor satu, Muhammad Syaif bin Julastri. Adin Iman Putra memegang bola untuk NS Tech. Sebelah kanan tidak terlepas. Tapi masih lagi play on. Ali Imran masuk ke dalam. Dilebarkan sebelah kanan. One on one di hujung. Terlalu pantas. Daripada winger Muhammad Syamsin bin Zaharin untuk mata seterusnya daripada NS Tech. Terima kasih. Padu polis di Raja Malaysia. Pak Alif. Perlawanan selepas ini di Padang E adalah perlawanan yang ke-10 bagi kategori Open Senior di antara pasukan DBKL Dragons tentang pasukan Aceh. Perlawanan selepas ini di Padang E adalah perlawanan yang ke-10 bagi kategori Open Senior di antara pasukan DBKL Dragons dan Rugby Aceh. Minta kepada penduduk pasukan untuk bersedia di starting area sekarang. Manakala di Padang B, perlawanan selepas ini adalah perlawanan yang ke-11
bagi kategori lelaki bawah 21 tahun di antara pasukan Negeri Sembilan dan pasukan ini sudah mau tunjuk kan? Lagi ai. Eh sudah tu belum habis oh, belum besar. Lagi ya. Di meter di padang B selepas ini perlawanan yang ke-11 bagi kategori bawah 21 tahun lelaki di antara pasukan Negeri Sembilan dan pasukan Perak juga diminta bersedia di starting area sekarang. Nah, Unis pula bukan borak lagi. Masalah Unis di separuh masa kedua. Terus dibiarkan masuk switching ke dalam daripada Muhammad Adi Aiman dan juga Aizat Haikal Zafran bin Rohizat. Tidak dibenarkan oleh pengadil. Terus kembali kepada Enester dan di hujung. Larian laju daripada Noah Mizan dan Muhammad Saleh. Memberikan try kepada Amin Nasrun. Tambahan 5 mata untuk Enester. Selepas ini, tuan-tuan, puan-puan, ialah perlawanan di antara Bandaraya Dragons menentang Aceh Rugby. Jangan ke mana-mana. Minat-minat Bandaraya Dragons dan juga Aceh Rugby selepas ini. Saya pun dah lama tak tengok kelibat Bandaraya Dragons ni kan. Oh, dia mau lalu kat depan ni, sorry. Oh, all the familiar faces lah. Anak-anak muda. Nyaronya si Bandaraya Dragon lalu depan ni. Balik sebelah kiri. Untuk NS Tech. Teruskan penguasaan mainan. Dragons, Dragons. Masuk conversion untuk mata yang ke-38 untuk NS Tech. One way railway untuk NS Tech dalam perlawanan ini. Tak banyak yang boleh dipetakan tentang Ulis All Boys. Mungkin di perlawanan kedua dan juga ketiga mereka nanti. Lawan pertama ni terlalu sukar untuk mereka menghadap NS Tech, ribunan pemain-pemain padu, barisan-barisan pemain ternama yang dikumpulkan oleh Najdik Nasir. Untuk pasukan ini, padu tuan manager lepas. Tidak dibenarkan kali ini. Sedikit nokon dikesan oleh seseorang oleh untuk memberikan scrum kepada Hulis All Boys. Ya,
Pada anda yang baru saja bersama kami, jemput-jemput masuk. Waalaikumsalam kepada yang memberikan salam. Selamat tengah hari. Dah menuju pukul 12 tengah hari ini. Kita di pada Majlis Bandar Raya Seremban untuk Kejohanan International NS Premier Sevens 2024. Kejohanan Anjuran Kesatuan Rugby Negeri Sembilan dengan kerjasama Majlis Bandar Raya Seremban dan juga Majlis Sukan Negeri Sembilan di bawah penaja utama State Enterprise. Kejohanan di bawah tournament director Encik Syarul Fitri Borhan aka Encik Novobit dengan referee manager Raimi Mansur. Semuanya di bawah Presiden NSRU Cik Ahmad Taris bin Muhammad Nazari. Awesome. Ada tiga kategori dipertandingkan. Men's Open yang sedang berlangsung sekarang ni. Jika anda mahu menonton kategori Sukma bawah 21 tahun, anda pergi ke link yang satu lagi. Kita ada dua live, kita ada dua ulasan, kita ada dua padang di Majlis Bandar Raya Seremban ini. So jangan terlepas kedua-dua aksi padang untuk anda. Pijak itu saja. Naik ke atas badan. Lari apa tu? Lari pemain berjersi nombor 38 daripada Woolies. Akhirnya mereka mecah kebuntuan. 38 atau 28. Tu Muhammad Nasrik Naif. Tak dapat kita tangkap jersi nombor beliau. Tapi mungkin kita boleh tengok replay di sini. Tembus di bahagian tengah. Nombor 38. Uhu. Cahaya melepasi pertahanan Ulis. Ataupun pertahanan NS Tag. Tamat perlawanan yang terkedua. Kemenangan kepada NS Tag.